Assalamualaikum. Hai semua. Dalam tutorial kali ni, Umi nak kongsikan sekali lagi resipi kek coklat moist. Tapi versi kukus pula. Sebab hari tu ramai yang bertanya versi kukus ni kan. Jadi dalam tutorial ni, Umi nak share dengan anda ada satu bahan rahsia tau Umi masukkan bagi hasil kek kukus ni. Extra lembut dan fluffy sangat. Moist sungguh. walaupun dah berhari-hari simpan dalam peti sejuk, kek tetap lembut tak mampat. Hasil kek coklat moist Umi kali ni sangat memuaskan hati. Basah-basah gebu, topping pula dengan coklat ganache yang sedap berlemak, memang buat ketagih. Rata-rata yang dah mencuba beri feedback positif, sedap lembut keknya walaupun masih sejuk. Ada juga yang kata, ha sedap coklat chip ke atas tu. Ya, yeah, mi bukan pakai coklat chip yang biasa-biasa tau. Kalau anda nak tahu apa bahan-bahan special yang membuatkan kek ni istimewa dan mantap rasanya, jom ikut Umi ke dapur. InsyaAllah, di setiap minit akan ada je poin-poin penting dan teknik serta tips berguna yang boleh anda grab. Ha part yang Umi dah highlightkan tu anda boleh take note. Yang ni pun kek dah 2 hari tau Umi peram dalam airbox. Tengok tu texture kek masih lembut lagi kan? Jom Umi nak tunjukkan bahan-bahan penting dahulu. Untuk tepung Umi gunakan tepung gandum cap Baker's Choice ni. Tepung gandum jenis ni halus. Ha macam tepung kek super fine tu. Seterusnya, ha, ni dia double action baking powder. Anda boleh dapatkan di mana-mana kedai bakery ada dijual. Hasil kek lebih gebu. Seterusnya, ha, ni vanilla essence yang jenis creamy punya. Ha, dia lebih berkrim, lebih beraroma wangi dan lebih pekat. Ha, jadi bau telur pada kek tu memang tak ada. Dia dah cut habis. Untuk susu, Umi gunakan susu cair. Ha, kalau anda nak gantikan dengan susu segar full cream pun ha, lebih sedap. Ha, ini dia susu pekat. Ha, susu pekat ni tak kisahlah ha, brand apa pun ha, boleh je. Seterusnya minyak jagung ha, bagi hasil kek kita lebih moist. Ha, ni dia bahan rahsia yang Umi nak masukkan nanti iaitu buttermilk. Buttermilk ni dia sejenis susu yang agak masam sedikit. Fungsinya untuk melembutkan dan menggebukan hasil kek kita. Anda boleh dapatkan di mana-mana kedai bakery ataupun di Shopee ada dijual. Insya Allah bila masukkan satu bahan ni ha, Memang hasil kek kita tu ekstra gebu dan lembut sangat Ok jom kita mulakan dengan buat adunan kek coklat dahulu Masukkan satu cawan serbuk koko Kemudian campurkan dengan satu cawan gula pasir Dan ha, satu cawan susu cair Semuanya Umi gunakan cawan matrix je Kemudian 3 per 4 susu pekat. Susu pekat ni memang dah just nice manisnya. Kalau anda nak kurangkan manis, boleh gunakan setengah cawan pun dah ok. Untuk anda yang lebih sukakan kek yang manis-manis tu, ha, boleh gunakan satu cawan. Ha, ni cuma menggunakan 3 per 4 sahaja. Okey, kemudian masukkan satu cawan minyak jagung. Minyak jagung ni anda boleh je gantikan dengan minyak masak biasa ataupun minyak sayuran. Tapi minyak jagung ni lebih moist hasil kek kita. Kemudian jangan dibuka dahulu api dapur. Gaul sebatikan ha, bagi serbuk koko tu tak berketul lagi. Ha, bagi bercampur rata gitu. Ha, barulah kita buka api dapur dan Umi akan masakkan sekejap adonan coklat ni Ha, tapi jangan sampai mendidih, tak perlu sampai mendidih. Ha, cukup sekadar gula pasir tadi larut ha, dan semua bahan-bahan tu sebati dan dah panas sedikit dah mencukupi. Tujuan kita masakkan sekejap atas api dapur ni bagi hasil kek coklat kita ni ha, lebih moist dan basah-basah lembab gitu. Ok, adunan coklat ni dah nampak sebati sepenuhnya, gula pun dah larut dan nampak beruap panas sikit tu terus tutupkan api. Jangan sampai menggelegak. Biarkan adunan ni suam sedikit. Sementara tu boleh ayakkan dahulu satu cawan tepung gandum. Kemudian ditambahkan dengan satu sudu kecil double action baking powder dan satu sudu kecil soda bikarbonat. Ha ni dia cawan matrix yang menggunakan untuk sukat tepung gandum tadi. Kemudian ha, ketiga-tiga bahan kering ni kita ayakkan dahulu. Ha, bagi hilang ketul-ketul terutama di soda bikarbonat tu. Ha, yang agak berketul sedikit kan. Ha, nak bagi tekstur kek lebih halus, lebih lembut, lebih mulus. Ha, kena ayakkan bahan-bahan kering ni dahulu. Kemudian ha, pecahkan tiga biji telur. Umi gunakan grade A. Ha, macam biasalah kalau nak buat kek ni. Yang terbaik gunakan telur grade A. Jika anda gunakan grade B, boleh tambah lagi sebiji telur. Ha, pastikan telur yang digunakan tu masih fresh untuk hasil kek yang lebih gebu dan lembut. Oh, me nak sharekan sedikit tips nak tahu telur kita tu masih fresh lagi atau tidak. Boleh tengok bahagian putih telur tu, ha, dia masih bertali macam jelly gitu kan. Ha, dia pekat, kental gitu maknanya telur kita masih fresh. Dan juga kuning telur tu tak mudah pecah. Kemudian masukkan sekali satu sudu kecil creamy vanilla essence ni. Ha, bagi hilang bau hanya-hanya telur tu. Ha, kita tak nak kan. Kemudian mixkan sekejap hingga adonan ni ha, kembang sedikit dan berbuih halus. Ah, ha, nampak gebu gitu. Dan adonan telur ni akan terasa ringan sedikit ya. Barulah tekstur kek kita tu ha, lebih ringan je bila lepas kita kukus nanti. Ha, dan hasil kek pun lebih lembut bila kita whisk kan hingga kembang sedikit gini. Okey, kemudian adunan coklat yang dah suam-suam tadi tu ha masukkan semula ke dalam adunan tepung yang telah kita ayakkan tu. Ha, pastikan adunan coklat ni dah suam gitu baru masukkan. Baru kita campurkan Kemudian ha campurkan sekali dengan adunan telur yang telah kita mixkan sekejap tu. Ha nampak tu adunannya nampak berbuih halus gitu kan dan nampak gebu kental dan ringan je. Ha Kemudian ha ni dia buttermilk. Sukat dapatkan 30 ml sahaja. Tak perlu banyak ya, sikit je dah memadai untuk hasil kek kita lebih lembut, extra fluffy dan extra gebu. Gaul ha, sebatikan tepung bersama dengan adunan coklat dan juga telur tu. Ha, umi gaul guna hand whisk sahaja. Gaul hinggalah hilang ketulan-ketulan tepung yang ada tu. Dan adunan ni betul-betul sebati sepenuhnya. Ha, Umi tak gunakan mixer pun untuk uh, sebatikan adunan ni pakai hand whisk je sebab tadi telur tu kita dah whisk kan sekejap kan. Ha, jadi nak hilangkan gelembung-gelembung udara yang ada dalam adunan ni uh, kita guna hand whisk je. Umi whisk ni pun uh, adalah lebih kurang dalam 5 ke 10 minit gitulah bagi adunan ni betul-betul sebati dan uh, gelembung-gelembung udara yang ada dalam adunan tu keluar dan hasilnya nanti ha, kek kita akan lebih berongga halus dan cantik je tekstur dalam kek ok siap dah adunan kek coklat moist ni, ha, nampak tu dia agak likat pekat sedikit kan ok jom kita akan mula mengukus adunan kek ni sediakan alat pengukusan, ha, Umi masukkan je terus aluminium foil ha, susun kemas dalam loyang pengukus tersebut Ah ha, ni kod untuk aluminium foil ni 1650. Anda boleh dapatkan di kedai bakery ada dijual. Kemudian masukkan adunan lebih kurang dalam 1/3 penuh dah mencukupi. Ha, sebab adunan kek ni ha, bila kita kukus nanti ia akan naik kembang gebu kan. Ha, jadi tak perlu letak banyak sangat. Nanti bahagian atas tu Umi akan letak topping dengan coklat ganache. Ha, tapi kalau anda nak letak setengah adunan pun boleh je. Ha, nanti hasil kek tu lebih tinggi lah. Jadi ha, terpulang pada anda nak bahagian kek tu yang tinggi ataupun coklat ganas tu yang lebih. Dah siap tuang adunan kemudian tutup dengan aluminium foil di bahagian permukaan atas loyang tersebut. Ha, supaya bila kita kukus adunan kek nanti wap air tu tak terjatuh di permukaan kek Aa, ha, kemudian Umi alaskan satu lagi ha, kebetulan Umi punya pengukus ni memang ada dua tingkat ha, jadi untuk sekali kukusan ni Umi kukus enam loyang terus kalau anda tak nak gunakan acuan aluminium foil ni, ha, boleh je gunakan loyang biasa tu, loyang bulat ke, ataupun loyang segi empat yang berukuran 8 cm 8 kali 8 kali 3 ha, kira okey dah nanti hasil kek kita tu akan lebih tinggi tapi kalau nak kek tu agak rendah sedikit kan ha, manalah tahu nak letak topping ganache anda boleh je gunakan loyang saiz 9 inci Ha, dan pastikan kalau anda gunakan loyang, loyang biasa tu, ha, anda kena balut penutup pengukusan tu dengan kain ya untuk elak uap air jatuh di permukaan kek. Pastikan ha, air pengkusan tu dah betul-betul mendidih dan menggelegak tu baru kita mula kukus kek. Umi kukus ha, kek ni lebih kurang dalam 18 minit. Ha, 18 minit hinggalah kek masak sepenuhnya. Sebelum mula mengukus kek ni, ha pastikan air tu dah betul-betul mendidih ya. Penting supaya proses pengukusan kek tu ha berjalan lancar, kemudian kek tu masak sempurna dan sekata. Ok setelah 15 minit Umi kukus ni ha, Buka aluminium foil tu ha, Masya Allah tengok tu Hasil kek coklat moist Umi ni nampak lembut sangat-sangat kan Boleh test cucuk dengan lidi Tengok kek dah masak sempurna atau belum Kalau kek dah masak sepenuhnya ha, Kita nampak lidi tu bersih ha, Kita cucuk Kita angkat keluar bersih ha, Tak ada adunan kek yang melekat Okey, siap dah kukus strip yang pertama untuk mula mengukus strip yang kedua nanti pastikan air kukusan tu mencukupi ya kalau tak cukup kena tambah. Ha, supaya bila kita kukus skit nanti ha dia masak sempurna dan sekata. Okey, jom kita siapkan pula coklat ganasnya sementara kek-kek tadi menyejuk. Ha, di sini Umi gunakan dark compound uh, brand Burst Gourmet ni. Ha, jenis coklat ni ha, uh, memang sedap lah. Uh, umi gunakan dark compound supaya kek kita tu tak terlalu muak sangat. Uh, umi gunakan lebih kurang dalam 4 atau 50 gram. Tak cukup ni uh, Umi tambahkan dengan dark chocolate compound yang jenis coin ni. Kemudian ha, ni dia Umi gunakan Dairy Whipping Cream supaya hasil ganache kita nanti lebih berlemak, lebih sedap, lebih premium. Ha, masukkan 450g Dark Chocolate Compound. Ha, campurkan bersama 500ml Dairy Whipping Cream. Ha, Umi akan cairkan kedua-dua bahan ni secara double boiler. Untuk memastikan ganache kita ni ha menjadi elok sempurna ha dan coklat tu tak mengeras ataupun tak rosak pastikan mangkuk yang telah kita isikan dengan coklat dan whipping cream tu ha, tak ada air setitik pun ha ataupun masa kita masak secara double boiler ni jangan terkena air setitik pun ha barulah hasil ganache kita nanti cantik licin berkilat dan coklat tu tak rosak ah ha, masak hinggalah Coklat tu betul-betul cair sepenuhnya. Kalau anda tak ada whipping cream, hang boleh je gantikan dengan susu cair ataupun dengan susu segar full cream. Ha, lebih berlemak lah kalau guna yang full cream. Kalau nak buat ganache yang lebih bajet, ha, boleh je ha, masukkan serbuk koko, melo, ha, dark coklat compound ni campurkan sedikit, ha, letak mentega, susu pekat pun dah okey. Ha, ikutlah mana-mana. Ha, ni kalau nak yang lebih premium, boleh je gunakan Dairy Whipping Cream ni. Rasanya lebih sedap lah. Ha, nampak tu, adunan coklat dah betul-betul cair gitu kan. Ha, dah licin, barulah masukkan satu sudu besar butter. Butter atau pemajarin tak kisahlah. Ha, ini Umi gunakan butter cup. Tujuan kita masukkan butter ni supaya ganache kita tu lebih licin, lebih berkilat dan cantik sebatikan ha, hingga butter tu betul-betul larut dan mencair sepenuhnya sukatan untuk buat coklat ganache ni ha, sebenarnya terpulang pada anda macam ni memang Umi lebihkan sedikit penggunaan ha, dark compound tu bersama dairy whipping cream sebab Umi nak bagi bahagian ganache tu tebal sedikit ha, kalau anda nak kurangkan sukatan tu pun ha, boleh je terutama untuk anda yang berniaga tu Okay. Okey, coklat ganache dah siap tu. Nampak berkilat, cantik je kan. Ha, tuangkan di atas kek. Ha, kek ni Umi dah biarkan suam-suam sedikit. Ha, barulah kita tuangkan coklat ganache tu. Coklat ganache tu terpulang. Anda nak tuangkan panas-panas boleh. Nak tunggu suam sedikit pun boleh. Ha, tapi jangan terlalu sejuk sangat. Nanti coklatnya ha, semakin mengeras, likat susah nak tuang. Ha, biar panas-panas gitu. Senang je nak tuangkan. Hmm Nampak tu? Nampak licin berkilat je kan? Ha, kemudian topping atas tu ha, bolehlah taburkan Macam ni Umi taburkan dengan butterscotch chocolate chip Rasanya Masya Allah sedap sangat-sangat bila tergigit tu Hiasan untuk atas kek ni terpulang pada anda ha, Kalau nak letak chocolate rice pun boleh ha, Yang chocolate rice yang warna-warni tu pun boleh ha, Terpulang ya Nak letak almond nips pun ha, lebih sedap ok, siap dah ini setelah Umi uh, biarkan lebih kurang 2 hari 2 ha, hari Umi peram dalam es jom kita tengok hasil kek ni Masya Allah, bahagian dalamnya tu makin moist ha, lepas tu keknya memang lembut sangat, extra lembut and fluffy Umi tak tipu, anda boleh cuba nampak tu kan, hasil keknya tekstur kek pun halus Rasa pun sedap ya muat Coklat atasnya tu memang premium sangat rasanya Ok lah, sekian sahaja dalam tutorial kali ni Umi harap segala tips, teknik dan poin-poin penting yang telah Umi highlightkan dalam video sedikit sebanyak membantu anda di luar sana yang baru nak mula mencuba buat kek. Ha, boleh buat berniaga tau. Simple sangat kan kek yang satu ni. Jumpa anda di episod akan datang dengan pelbagai lagi resipi-resipi menarik hanya di channel Umi Atia Atif Kitchen. Jadi jangan lupa subscribe, like, share dan tekan bell untuk dapatkan notification video terbaru. Assalamualaikum. Bye.